Local mana ya? Fair na. Eh, dah lakukan nasi. Kalau orang kau dek, sama-sama jom main dek. Eh, perunzak zang, cik dia pun sedih. Berita ulai le? Begini begini nasi ni. Kau tahu le? Berita. Eh, rendah mahu. Bukri aku mut masa apa bukri ya? Angmut. Bukri hindu. Lek tu loko jasa ni ulah. Senda tahu lapar kau dengar? Monggolang, kumut, ni Monggol, Monggol apa itu lah macam tu? Macam apa itu channel dengar? Jadi channel ke subscribe, hamba yang diskusi no link kan? Ni Monggol itu dah. Subscribe, subscribe hamba. Jadi channel tu ber. Kumut dia ber, mana macam tu channel? Whitecar leh. Whitecar leh channel tu ber. Subscribe no. Dia PUBG, PUBG video apa lah ber? Jangan tolak park ni mungkin kita dengar. Barat Cipnua. Barat Cipnua. Iya, tolak park ni mungkin. Jangan dah tolak park kita kalah nanti kan. Dah jangan hirim bawa hirim mana? Hirim bawa hirim bawa lagi nampak ni. Yang tahu nak video kena langkah dah. Yang dah hirim bawa tang lain ni. Malas pisang tu ya, lihat siapa. Mamun cemun ba? Oh, ini tabu ba? Ayat tabu ba, lama ya? Ini mamun diri cemun ba? Lama puri mundir ya? Oh, ini nua ka? Ini mamun cemun ba? Yeah, boy.
Hiram Mundra, Hampney. Jinga Jinga Lala, Jawa, Bijo Hamba Sne. Munana Pina Kaman Shikom. Then Habu Bai, get him. Come and drunk. The top of the Give him a present, Carlancher. Bye bye, Hilba, Jinin Taka. I'm not sure if you're a person.